Okey, kita boleh mula. Surah At-Taubah ayat 94. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya'taziruna. Mereka buat alasan. Dalam braket pura-pura uzur. Ilaikum, kepada kamu. Iza, apabila. Raja'tum, telah kembali kamu. Ilaihim, kepada mereka. Qul, katakanlah oleh engkau. La ta'taziru, jangan kamu buat alasan. Lan, sekali-kali tidak akan. Nu'mina, kami percaya. Nu'mina ni berkaitan iman. Jadi tak sesuai kalau diterjemah dengan makna iman. Jadi iman tu makna percaya. Jadi sesuaikan dengan ayat lah. Kadang kita boleh katakan kami beriman dengan Allah. Tapi kalau di sini kepada kamu, orang-orang munafik. Jadi tidak sesuai kalau kata iman. Jadi kena letak dengan makna percaya. Sebab iman tu makna percaya. Jadi sekali-kali tidak akan kami percaya lakum, kepada kamu. Qad, sesungguhnya. Nabba'ana, telah menghabarkan ia kepada kami. Telah menghabarkan ia kepada kami. Allahu, oleh Allah. Min, daripada. Akhbarikum, perkhabaran kamu. Wasayara, dan bakal ia perlihatkan. Dan bakal ia perlihatkan. Allahu, oleh Allah. Amalakum, akan amalan kamu. Wa rasuluhu, dan rasulnya. Summa, kemudian. Turadduna, kamu dikembalikan. Ila, kepada. Alimil ghaibi, yang mengetahui yang gaib. Wasyahadah, dan yang terang. Kalau jumpa perkataan satu gaib, satu syahadah. Syahadah itu berkaitan persaksian. Jadi terjemahkan gaib lawannya terang. Jadi syahadah itu maknanya terang, dan yang terang. Fayunabbi'ukum, lalu ia khabarkan akan kamu. Lalu ia khabarkan akan kamu. Bima, dengan apa yang. Kuntum, adalah kamu.
ta'malun, kamu kerjakan. Baik, saya masuk mula. Ya'taziruna ilaikum. Macam mana? Oh ya, ayat 94. 94. Surah Taubah 94 ya. Baik, saya mak semula. Ya'taziruna ilaikum. Mereka buat alasan kepada kamu. Mereka ni orang-orang munafik, yang mana mereka tidak mau keluar berperang. Ya, mereka orang-orang kaya. Ya, mereka minta izin. Mereka tak nak pergi. Ya. Jadi, ya, mereka buat alasan kepada kamu. Kamu sudah tentulah kepada Nabi dan juga kaum muslimin. Jadi, yang mereka tidak pergi ini, tidak pergi berperang ini, mereka, ya, ikut ayat sebelumnya, mereka minta izin kepada Nabi, ya, untuk tidak pergi berperang. Padahal mereka mampu. Ya, mereka buat alasan. Setelah, ya, tentera-tentera Muslim bersama dengan Nabi balik, mereka buat alasan lagi. Ya'taziruna ilaikum iza raja'tum ilaihim. Mereka buat alasan kepada kamu, ya Muhammad, apabila telah kembali kamu kepada mereka. Ya, setelah pasukan perang ini, ya, kembali, orang-orang munafik ini, ya, buatlah alasan yang mereka tidak dapat pergi. Ya. Dikatakan, ya, hendak 1000 dalih tak nak. Ya, hendak 1000 dalih tak nak 1000 dalih. Macam itulah, ya, dalih mereka. Ya, membuat dalih-dalih untuk Nabi percaya dan juga, ya, kaum muslimin boleh percaya dengan dalih itu. Sebenarnya, ini jawapan wahyu. Qul la ta'taziru. Katakan oleh engkau ya Muhammad, jangan kamu buat alasan. Jangan kamu nak buat pura-pura uzur. Lan nu'mina lakum. Sekali-kali tidak akan kami percaya kepada kamu. Qad naba'anallahu min akhbarikum. Sesungguhnya telah mengkhabarkan ia kepada kami oleh Allah daripada perkhabaran kamu. Mana tak payahlah nak buat alasan. Ya, tak payahlah nak berpura-pura uzur. Ya. Sebenarnya Allah dah bagi tahu kepada kami. Itulah kata Nabi SAW berdasarkan wahyu. Allah dah bagi tahu. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluh. Dan bakal ia perlihatkan oleh Allah akan amalan kamu dan Rasulnya. Ya. Mana Allah, Rasul juga, ia akan melihat amalan kamu. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kemudian kamu dikembalikan kepada alimil ghaibi, yang mengetahui yang gaib, wasyahadah, dan yang terang. Maksudnya, ya, nanti kamu akan dikembalikan pada hari kebangkitan kepada Tuhan, yakni Allah, yang maha mengetahui perkara yang gaib dan yang terang. Ya, di dunia boleh berdalih. Ya, di akhirat, ya, nak berdalih apa lagi? Fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Maka ia khabarkan akan kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Mana Allah akan balas. Ya, Allah akan balas. Ya, apa jua, ya, alasan-alasan kamu itu. Ya. Ini dikatakan musuh dalam selimut. Ya. Dalam maknanya, dalam umat Nabi ini,
ada musuh. Musuh dalam selimut. Musuh dalam selimut inilah yang dikatakan ya, orang-orang munafik. Ya, mereka ya, mengatakan berikrar yang dia beragama Islam, ya, dia beragama Islam, tapi ya, itulah bila berdepan dengan Rasul, dengan orang beriman, amanah. Bila di belakang Rasul, ya, mereka lain yang mereka buat. Baik, kita sambung lagi ya, ayat yang ke-95. Ayat 95 ya. Sayahlifuna, bakal mereka bersumpah. Billahi, dengan nama Allah. Lakum, bagi kamu. Iza, apabila. In qalabatum, telah kembali kamu. Ayat 95 ya. Bakal mereka bersumpah dengan nama Allah. Lakum, bagi kamu. Iza, apabila. In qalabtum, telah kembali kamu. Ilaihim, kepada mereka. Litu'ridu, supaya kamu berpaling. Anhum, dari mereka. Fa'ridu, maka berpalinglah olehmu. Anhum, dari mereka. Innahum ridsun, innahum, sesungguhnya mereka. Ridsun, kotor. Wa ma'wahum, dan tempat kembali mereka. Jahannam, neraka Jahannam. Jazaan, sebagai balasan. Bima, dengan sebab apa yang. Kanu, adalah mereka. Yaksibun, mereka usahakan. Baik, saya masuk mula. Sayahlifuna, bakal mereka bersumpah billahi, dengan nama Allah, lakum, bagi kamu. Izan qalabtum, apabila telah kembali kamu ilaihim, kepada mereka. Maksudnya, orang-orang munafik ini, dia takut apa yang dikatakan itu tidak dipercayai. Mereka buat alasan tu takut tidak dipercayai oleh Nabi ataupun kaum muslimin. Jadi cara mereka bercakap, ya, mereka iringi dengan sumpah. Wallahi ya Rasulullah, aku tak dapat ikut. Ya, dialah buat alasan. Ya, berbagai-bagai alasan mereka buat cerita. Di samping itu kata-kata mereka mesti diiringi dengan wallahi. Iaitu wallahi maknanya demi Allah. Untuk meyakinkan Nabi dan juga orang-orang muslim lain. Itulah cara mereka. Itu yang Allah katakan. Bakal mereka bersumpah dengan nama Allah bagi kamu, apabila telah kembali kamu kepada mereka. Apa tujuan sumpah tadi?
ya, litu'ridu anhum, supaya kamu berpaling dari mereka. Jadi ya, tujuan mereka ni kembali pada perang Tabuk ni. Cerita kisah ni lah ayat yang kita baca sekarang ni, ya. Jadi tujuannya supaya Nabi pandang mereka. Mereka Nabi boleh terima alasan mereka. Adakah Nabi semudah itu nak percaya kepada mereka? Wa'aridu anhum. Ya Allah berfirman, maka berpalinglah olehmu dari mereka. Berpaling ni bukan maknanya dia nak mempercayai alasan-alasan mereka, tak. Ya, berpaling tambah Nabi menjauhi mereka. Innahum ridsun, sesungguhnya mereka adalah kotor. Kalau bahasa lain daripada kotor sudah tentulah maknanya keji. Mereka ni adalah manusia yang keji. Wa ma'wahum jahannam, dan tempat kembali mereka ialah neraka jahannam. Ia dijelaskan lagi dia punya kedudukan di akhirat nanti. Kepada munafik-munafik ini tempatnya dah ditentukan, iaitu neraka jahannam. Jaza'an bima kanu yaksibun, sebagai balasan dengan sebab apa yang adalah mereka usahakan. Itulah balasan yang setimpal buat mereka. Kalau orang biasa mereka main-mainkan macam tu, tak apa. Ini Rasulullah, mereka boleh main-mainkan Rasulullah. Mereka boleh berpura-pura mengatakan mereka jujur, mereka ikhlas, hakikatnya tidak. Bayangkanlah, sedangkan manusia yang bernama Rasulullah ni manusia biasa, tetapi Allah telah meletakkan satu tahap, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ta'ala olehmu akan Allah dan ta'ala olehmu akan Rasul. Artinya walaupun dia manusia biasa, tetapi ketaatan kita kepada Rasul ia tak sama dengan kita mentaati seseorang. Sebab Allah telah meletakkan satu tahap yang Rasul itu wajib ditaati. Jadi mereka main-mainkan Rasul. Inilah sifat-sifat munafik. Begitu berani mereka mempersenda-sendakan, main-mainkan Rasul. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya, ayat 96. Yahlifuna, mereka bersumpah. Lakum, bagi kamu. Litardau, supaya kamu redha. Supaya kamu redha anhum, dari mereka. Fa'in, maka jika tardau, kamu redha anhum, dari mereka, fa'innallaha, maka sesungguhnya Allah la yarda, tidak ia redha, anil qaumi, dari kaum al-fasikin, orang-orang yang fasik. Biasa semula. Yahlifuna lakum, mereka bersumpah bagi kamu. Mana mereka di sini orang-orang munafik. Cakapnya dengan cakap sumpah. Wallahi tak hilang. Sebab itu kita jangan biasakan cakap sikit-sikit kita bersumpah. Kalau kita cakap benar sekalipun, tak payahlah nak bersumpah. Sumpah ni bila dikendaki, bila orang tak yakin, benar-benar tak yakin, barulah kita sumpah. Tapi jangan kita permain-mainkan sumpah. Ini
sifat munafik kalau nak tahu dalam Quran. Ya. Dijelaskan mereka suka mempermainkan kalimah sumpah. Apa tujuannya mereka cakap bersumpah-sumpah ni? Litardau anhu, supaya kamu redha dari mereka. Bahasa lain redha di mana senang? Supaya kamu senang kepada mereka. Baik, fa in tardau anhu, maka jika kamu redha dari mereka, mana kalau Nabi senang dengan mereka, fa innallaha la yarda, maka sesungguhnya Allah tidak redha anil qaumil fasiqin, dari kaum orang-orang yang fasik. Jadi orang munafik ini digolongkan sebagai orang-orang yang fasik. Kalau Nabi suka mereka, Allah tak suka. Jadi mana nak pilih? Mencari keredaan mereka atau mencari keredaan Allah? Sudah tentulah Rasul akan mencari keredaan Allah. Allah tak senang, Allah tak suka, ya, kepada orang munafik ini, dan dimasukkan dalam golongan fasik ini. Sebab mana fasik ini keluar dari ketaatan. Artinya orang munafik ini dah terkeluar daripada ketaatan. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya 97, Al-A'raf. Orang-orang Arab dusun. Orang-orang Arab dusun. Asyaddu, lebih sangat. Kufran, kekufuran. Wa nifakon, dan kemunafikan, dan kemunafikannya. Itu masdar, nak meletakkan bahasa munafik, ya. Kemunafikannya, kita letaknya, ya. Wa ajdaru, dan lebih patut, atau lain bahasa layak, dan lebih layak atau lebih patut. Allah bahu tidak. Ya'lamu, mereka mengetahui. Hududah, akan batas-batas. Dalam braket hukum-hukum. Apa yang anzala, telah menurunkan ia, Allahu, oleh Allah, ala, atas, rasulihi, rasulnya. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, hakim, lagi amat bijaksana. Baik, saya masuk mula. Al-A'rabu, orang Arab dusun. Asyaddu kufran, lebih sangat kekufuran, wa nifakon, dan kemunafikannya. Wa ajdaru, dan lebih layak, Allah ya'lamu hududah, dan lebih layak atau lebih patut bahawa tidak mereka mengetahui akan batas-batas, yakni hukum-hukum ma'anzalallah, apa yang telah menurunkan ia oleh Allah ala rasuli, atas rasulnya. Wallahu alimun hakim, dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Orang Arab dusun ni, bahasa kita ialah orang asli, ya. Orang asli, itu bahasa dia, ya. Orang asli ni, ya, diterangkan dalam Quran ini
dia lebih kepada kekufuran, dan sifat munafiknya juga tebal, dan lebih layak kalau dia tidak mengetahui hukum-hukum Allah. Pasal teringat juga bila bergaul dengan orang-orang asli, mereka ni beragama Islam, tapi mereka tak suka untuk belajar, dan kehidupannya kehidupan dengan benda-benda kepercayaan, tahyul-tahyul nenek moyang mereka masih menebal lagi. Kalau sifat kemunafikannya, orang-orang kita lah biasa terkena. Kita boleh terpengaruh dengan kepuraan-puraan mereka. Tapi mereka sebenarnya lebih senang kalau mereka tak tahu hukum. Tak tahu hukum nak solat, nak puasa, atau hukum-hukum lain. Dia hanya dia mengaku bila ditanya apa agama, Islam. Agama Islam, tapi kehidupan macam itulah. Kehidupan asli dia macam tu. Percaya kepada benda-benda semangat, semangat nenek moyang, semangat pohon, dia percaya. Jadi di antara orang kita juga ada yang berubat dengan mereka, suka berubat dengan mereka, padahal mereka tak tahu hukum Allah pun. Tapi orang kita pula boleh mengabdikan diri kepada mereka. Ini sebab itu kalau baca Quran, maka kita dapat petunjuk. Allah sendiri dah bagi tahu orang Arab dusun ini lebih sangat kekufuran dan kemunafikannya, dan sifatnya lagi kalau dia tak tahu hukum-hukum Allah. Dah jelas dah. Jadi kita yang tahu hukum-hukum Allah, kita pula nak mengabdi diri kepada mereka, berubat berdukun dengan mereka, silaplah kita. Baik, sambung lagi ayat 98. Wa minal a'rab, dan wa min di antara di antara al-a'rab, orang Arab dusun. Dan di antara orang Arab dusun, man, ada orang yang yattahizu, ia mengambil ataupun ia menjadikan ma akan apa yang yunfiku, ia belanjakan, maghraman, sebagai satu denda, wa yatarabbasu, dan ia menunggu-nunggu, bikum, terhadap kamu, ad-dawair, peredaran zaman. Alaihim, atas mereka, dairatu, peredaran, as-sawi, kejahatan,
Wallah dan Allah Sami'un amat mendengar, Alim lagi amat mengetahui. Baik, saya masuk dulu ya. Wa minal Arab, dan di antara orang-orang Arab dusun, mayyatahizu, ada orang yang ia menjadikan mayunfiku apa yang ia belanjakan maghraman, sebagai satu denda. Jadi bila ada perintah Rasul supaya berinfak untuk berinfak pada jalan Allah, apalagi kalau berkaitan dengan peperangan, perlukan kepada banyak infak untuk menjayakan pelaksanaan itu. Oh, bagi orang-orang Arab dusun, tengok, ini kita dah kena denda lagi. Jadi Muhammad ni asyik denda kita ya. Jadi setiap infak tu dianggap sebagai satu denda. Ini sifat orang-orang Arab dusun atau orang asli, diterangkan. Lagi apa? Wa yatarabbasu bikumud dawair, dan ia menunggu-nunggu terhadap kamu akan peredaran zaman. Peredaran zaman di mana ditunggu-tunggu zaman kekalahan Nabi dan para muslimin. Macam tu, tentera muslimin. Jadi dia menunggu-nunggu dawair, peredaran zaman ni, zaman kecelakaan, supaya menimpa. Dia nak tunggu-tunggu zaman kekalahan Nabi dan bersama bala tenteranya. Alaihim dairatus saw, ke atas mereka lah peredaran kejahatan. Kejahatan ni boleh dimaksudkan dengan makna bencana. Maknanya mereka menunggu supaya Nabi dan kaum muslimin mendapat bencana. Hakikatnya ke atas mereka lah yang akan mendapat bencana. Itu bahasanya. Jadi kita gunakan bahasa daerah. Daerah ni kita punya bahasa lain, kawasan. Ini kalau daerah dalam Al-Quran ini mana peredaran, giliran. Kalau daerah tusuk saud, mana giliran mendapat bencana, giliran mendapat keburukan. Itu jamaknya apa tadi? Dawair. Dawair itu jamak daerah. Wallahu samiun alim, dan Allah amat mendengar lagi amat mengetahui. Ini sifat Allah. Lagi ayat 99 wa minal a'rab. Jadi terjemah min di sini bila ada satu kelompok depan, min tu kita terjemahkan di antara. Yang kedua, kaedah dia kalau min jumpa man, itu pun satu kaedah. Minal a'rabi man, macam atas juga, minal a'rabi man. Jadi min tu terjemahkan di antara, itu kaedah. Dan di antara al-a'rab, orang-orang Arab dusun, man, ada orang yang yu'minu, ia beriman, billahi, dengan Allah, wal yaumi, dan hari, al-akhiri, akhirat, wa yattakhizu, dan ia jadikan ma, akan apa yang yunfiku, ia belanjakan,
apa yang ia belanjakan, kurbat, beberapa perdampingan. Beberapa perdampingan, bracket, kebaktian. Indallah, di sisi Allah. Wa salawati, dan doa-doa ar-rasul-rasul. Ala, ketahuilah, innaha, sesungguhnya ia, kurbatun, satu kebaktian. Lahum, bagi mereka. Sayudkhiluhum, bakal ia masukkan akan mereka. Bakal ia masukkan akan mereka. Allahu, oleh Allah. Bi rahmatihi, dalam rahmatnya. Innallaha, sesungguhnya Allah, ghafurun, amat pengampun, rahim, lagi amat penyayang. Biasa mak semula. Wa minal Arab, dan di antara orang-orang Arab dusun. Kadang dikenal juga sebagai Arab Badui. Ya. Dikenal juga sebagai Arab Badui. Itu Arab lah tu. Orang-orang Arab dusun atau Badui. Ini menerangkan bahawa bukan semua orang Arab Badui atau orang Arab dusun ni bersifat ayat 97-98. Tapi ada juga di antaranya may yu'minu billahi wal yaumil akhir. Ada orang yang ia beriman dengan Allah dan hari akhirat. Maknanya ayat ini nak menunjukkan di antaranya juga ada yang mereka ikhlas dengan Allah dan percayakan hari akhirat. Wa yattahizu ma yunfiqu, dan ia jadikan apa yang ia belanjakan sebagai kurbat, sebagai perdampingan. Perdampingan ke, ataupun kita katakan kebaktian. Indallah, di sisi Allah. Maksudnya, di antara orang Arab dusun juga ada yang ikhlas beriman dengan Allah dan percayakan hari akhirat. Dan dianggap bahawa apa yang diinfakkan itu ialah satu pendekatan atau pendampingan di sisi Allah. Wa salawati rasul, dan doa Rasul. Mana Rasul akan mendoakan daripada infak mereka. Ala, ketahuilah, innaha kurbatul lahu, sesungguhnya ia satu pendekatan bagi mereka atau satu kebaktian bagi mereka. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatih, bakal ia masukkan akan mereka oleh Allah dalam rahmatnya. Allah akan masukkan ke dalam rahmatnya. Rahmatnya itu apa? Iaitu jannah, syurga. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Jadi infak itu
lebih ya kepada yang mendapat ghafur, iaitu keampunan dari Allah dan kasih sayang dari Allah. Ini makna sebahagian orang-orang Arab dusun ada yang bersifat jujur. Dia tidak seperti yang di atas. Yang di atas ni, dia katakan infak tu satu denda, satu saman, dah kena saman dah kita. Macam itulah bahasanya. Dan dia suka kalau kelompok muslimin bersama Rasulnya mendapat kecelakaan, kan niatnya tak baik. Jadi di antaranya yang ikhlas tadi, dia tidak begitu. Dia katakan infak itu satu kebaktian untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan untuk mendapat doa-doa dari Rasul. Sudah tentulah hal ini membawa kepada keampunan dan kasih sayang Allah, dan Allah akan masukkan ke dalam rahmatnya, yaitu syurga Allah. Okey, ada tak kerja-kerja rumah sebelum ni? Ada ya. Kita nak buat semakan kejap ya. Kerja-kerja rumah. Kejap. Biar ada pen tak ni? Ada pen. Kerja rumah apa itu yang dibuat? Yunfiku, daripada perkataan nafkah. Selain itu, pertama nafkah, daripada yunfiku ya, nafkah. Okey. Dua, nasahu, nun sorhala. Okey. Tiga, hasinun. Okey, tiga ya ke? Okey, sekarang ni kita jadikan rubai, iaitu nafkah jadi anfaqah. Ya, anfaqah. Kemudian yang kedua nafaqah. Itu ya. Yang ketiga nafaqah. Panjang. Okey, nasoha ni, nun sotha ni ansoha. Kedua nasoha, ada sabdu tengah, nasoha. Yang ketiga nasoha. Okey, yang keempat ya, hasinun, hasuna, jadi ahsana. Yang kedua hasana. Yang ketiga hasana. Ya. Ini nak membiasakan wazan rubai ya, 4 ya. Okey, kita buat dulu anfaqah mudhari'nya yunfiku, masdar dia infaqon ya. Kemudian fi'il amar anfik, bukan infik ya, anfik, sebab dia 4 huruf anfik. Nahi la tunfik. Isim fa'il
Munfikun isim maf'ul. Munfakun. Okey, kita buat yang kedua iaitu ansoha pula. Ansoha mudhari'nya yunsihu. Ya, masdarnya insohan. Amar ansih. Nahi la tunsih. Isim fa'il munsihun isim maf'ul. Munsohun. Okey, nombor 3 kita ambil ahsana tadi. Ahsana mudhari'nya yuhsinu, masdarnya ihsanan. Yang kita sebut ihsan tu, itu masdar daripada ahsana ya. Berbuat ihsan. Itu masdar kepada ahsana. Ahsana yuhsinu ihsanan. Amar ahsin. Nahi la tuhsin isim fa'il. Muhsinun isim maf'ul. Muhsanun. Okey. Kita buat pula yang baris 2, bentuk 2, nafaqah. Nafaqah ada sabdu. Nafaqah mudhari'nya yunafiku. Masdarnya tanfiqan. Ikut wazan ya, tanfiqan. Amar dia nafik. Nahi la tunafik. La tunafik. Isim fa'il munafikun isim maf'ul. Munafakun. Baik, yang kedua nasoha. Mudhari'nya yunasihu. Masdarnya tansihan. Masdar dia ada ta ya. Tansihan. Ya, amar nasih. Nahi la tunasih. Isim fa'il munasihun isim maf'ul. Munassahun. Okey. Hasana pula. Hasana mudhari'nya yuhassinu. Tak ada nun ya. Yuhassinu. Masdarnya tahsinan. Amar hassin. Nahi la tuhassin. Isim fa'il muhassinun isim maf'ul. Muhassanun. Okey, yang wazan akhir nafaqah. Mudhari'nya yunafiku, masdarnya nifaqan. Amar nafik. Nahi la tunafik isim fa'il. Munafikun isim maf'ul. Munafakun. Okey, nasoha mudhari'nya yunasihu, masdarnya nisohan. Amar nasih. Nahi la tunasih isim fa'il. Munasihun isim maf'ul. Munasahun. Okey, akhir hasana mudhari'nya yuhasinu, masdar hisanan. Amar hasin. Nahi la tuhasin isim fa'il.
Muhasinun isim maf'ul. Muhasanun, ya. Okey. Dengan wazan itu mana akhir bagi bab rubai, ya. InsyaAllah akan datang kita akan buat bab khumasi, dan saya akan hantar dia punya contohnya, nanti boleh buatlah, ya. Saya akan hantar kat WhatsApp tu contoh untuk khumasi pula. Khumasi ni maknanya 5 huruf, ya. 5 huruf ni, ya, mempunyai wazan tersendiri. Sama dengan rubai, mempunyai wazan tersendiri, tidak perlu kepada kamus, ya. Dengan wazan yang diberikan dah boleh buat, tak perlu kepada rujukan kamus, ya. Okey. Untuk hari ini sekadar ini dulu. InsyaAllah kita akan sambung semula akan datang. Alhamdulillah kita dapat mulakan kembali kuliah kita. Mudah-mudahan Allah memberkati, ya, usaha kita insyaAllah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala zalika minasy syakirin.